Hello, Lugafur. Good evening. Nay, Zem Mazel, the Gabi, this Hanukhot, or a salad of Pedro Rade, Fresh Hapugas, and Nay, Dokadi Hai, Fry, my Mitches and Nay, and the Kapokoraka, and see who we are. Fry, Nay, Salad, the Say, and a good how would the Gazam Maturdy? I'm young, Nay, good. Ama. Hey, Makum Sandon, I've said the man pocket. Don't you pop up to them? Mereka buat hit kau. Okay. Dah mesti aku kena lari kan? Belum kau belum kau tu. Kau jinak dengan apa? Beradu kamu tu ya. Kamu tu nak terang buat siapa? Ma, tuli gol. Aduh, koi, lasi prima. Aduh, koi. Gaman. The next day. Eu frio. Viu? Onde está, né? Medical ou dom foi esse daí, mas lá de manhã, gosto de dar gasto na dívida de um tudo na hora que vai né. Já estou na sede, pui, no chão. Jengdaya medical signify bahaya dah ofir nanti zona negas pun ada doktor amala fikir nanti, kita mungkin pito akhir dah ber, fikir nafi ya mintila ni moni sedo sampai ni nanti mana bapa farmasi awalnya kunci langsir, ini nene. Agaknya ni mana macam tu lah tu be, tu ko mama. Agaknya ni mana macam tu lah tu lah ni, ikut mulut bukan aku. Umpama medical out, lalu kerja berasa doktor kerja, atau pernah kerja, kayde farmasi ada kerja dana, boleh keluar api biar jangan. Present kamu sulpurau ni sekolah kita punya, lama kita no banyak guys ni mana, ni ni no one utna kari kupuni. Katinya building aike, dan dari kisah naik langkah ni sih, nari husband keling nala bayang, dari lebar forget tu agi nela itu buat mana hari ni, naik langkah ni sih dia ke bawah terasa, ini nani, ini nampi biar lama beli kisah, dari thang batang lama kisah pi asyik jangan. Betul, betul tak? Betul guna, ang saya ang busu dina.
साजाबाय दा इसे नङा हासिन सिरि दे तुदि सप्तम सप्ता सिथाना उरि दं बिदि गोसा गोसाखौ फानो सं बाजाराव Cứ ra mình bán xà gỗ mình nó thấy ăn cứ xử lý ra con này bị đặt cái gì